Salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee. Saya berasal dari Bukit Mentajam di Pulau Pinang dan sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi tengoklah WhatsApp saya 019 7878 299. Jika kamu ingin membeli buku saya, semua fokus kepada grammar, 1384 soalan termasuk dilengkapkan dengan jawapan dan penerangan. Buku ini fokus kepada grammar sahaja. Jadi jikalau kamu ingin membeli, sila WhatsApp saya sekarang. Sebab kita semakin dekat masanya untuk ke kilang pencetak. Dan apabila buku sudah dihantar untuk dicetak, maka jikalau kamu masa itu ingin menempa, masih boleh, tetapi mesti tunggu. Sebab kilang pencetak tidak terima jikalau kita hanya meminta dia mencetak beberapa puluh buah buku. Biasanya mereka mau dalam ratusan atau ribu, 1.000, 2.000 begitu. Sebab dia ingin turunkan kos. Kalau hanya 20 atau 30 buah buku, biasanya dia panggil kita pergi photostat sahaja. Tetapi kalau kita tetap mau dicetak seperti buku yang benar, maka dia akan naikkan kosnya. Bukan naik, tetapi kosnya akan lebih tinggi. Bukan dia naikkan, tetapi kerana kalau jumlah yang diberi itu terlalu sedikit, maka dia terpaksalah mengenakan kos yang tinggi. Jadi pelajar mesti bayar lebih. Sebab itu jikalau kamu ingin membeli, belilah sekarang. Selepas itu sama-samalah dengan saya memuat naik video dan saya ajar setiap bab melalui YouTube channel saya. Jadi ingat, WhatsApp saya 019 7878 299. Jadi sila WhatsApp kepada saya. Dan sudah mula ada pelajar, saya cakap subscriber. Sudah mula ada subscriber yang meminta saya dan bertanya saya, Dr. Lee ada buka kelas e-learning ke tidak? Online belajar. Mereka ingin belajar Inggeris dengan saya, tetapi tanpa berulang-alik datang ke pusat tuition saya. Kerana ingin berjumpa dengan saya untuk menerima pengajaran. Jadi mereka ada juga sudah yang bertanya saya sama ada saya rela membuka kelas e-learning. Jadi maksud mereka saya mengajar dan mereka berjumpa saya dalam komputer atau dalam internet, seolah-olah dia dalam kelas begitu, tetapi kelas komputer lah. Jadi mungkin dia suka kalau ada peluang untuk bertanya, dan di masa itu juga dia boleh bertanya saya soalan, saya terus menjawab, saya mengajar, dia membuat, lepas itu kita macam belajar di sekolah begitu. Jadi saya sedang memikirkan hal ini dengan serius. Besar kemungkinan saya akan mengadakan kelas e-learning untuk pelajar semua tahap. Dan jikalau ada pelajar, ada cukup pelajar, pasti saya akan buka. Jadi itu untuk WhatsApp, penggunaan WhatsApp ini. Jadi pelajar-pelajar yang atau subscriber yang ingin sendiri atau menghantar anak untuk mengikuti kelas online saya, maka dalam WhatsApp boleh beritahu saya juga. Tapi buat masa ini, yang lebih penting buku. Secepat mungkin kita selesaikan masalah ini. Sesiapa yang ingin membeli, silalah menempa sekarang juga. Dan sedikit tentang diri saya. Saya tidak pernah membuat kerja yang kedua. Saya hanya ada satu kerja, yaitu mengajar. Dan ijazah saya mengajar juga, education, pendidikan. Dan pengkhususan saya ialah bahasa Inggeris. Mengajar bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua di negara-negara yang menggunakan
bahasa Inggris sebagai bahasa kedua. Jadi saya pernah mengajar di Singapura, mengajar English di sana selama 2 tahun. Lepas itu saya mengajar di kampung saya, Bukit Mentajam, di sekolah menengah Jitsin. Lepas itu saya ke Sabah, banyak tahun di Sabah. Dan di Sabah saya mengajar di sekolah menengah Tenom. Lepas itu sekolah menengah Beaufort atau Beaufort. Selepas itu saya pergi ke ibu negeri, yaitu Kota Kinabalu, atau orang panggil Api-Api. Di Kota Kinabalu saya mengajar di sekolah menengah Kenkok di Batu 2,5 Tuaran, Jalan Tuaran. Dan selama lebih daripada 7 tahun saya mengajar, berkhidmat di sana. Lepas itu saya ke Kinabalu Commercial College di Kota Kinabalu juga, di College Kinabalu, Perdagangan Kinabalu di Wisma Sabah. Dan di sana saya mengajar Australian program, program Australia. Lepas itu saya ke Sandakan. Di Sandakan saya mengajar juga di Kinabalu Commercial College, College Perdagangan Kinabalu, cawangan mereka di Sandakan. Sama juga mengajar Australian program sebagai pensyarah. Dan lepas itu saya sendiri membuka pusat tuition di Sandakan 4 buah. Jadi saya balik ke Semenanjung, ke Kluang, Johor. Dan waktu saya balik ke Kluang, bukan balik tetapi balik ke Semenanjung dan sampai ke Kluang, saya mengajar juga di Sekolah Menengah Chonghua. Selepas beberapa ketika saya berhenti dan menumpukan perhatian kepada perniagaan sendiri. Dan pusat tuition 4 saya di Sandakan saya tutup. Saya buka satu pusat tuition di Kluang, dipanggil Pusat Tuition Fajaria. Dan sudah 17 tahun saya mengendalikan dan mengajar di pusat tuition saya sendiri. Dari tahun 2003 lagi. Di pusat tuition saya sendiri, saya mengajar bahasa Melayu. Bahasa Melayu sebenarnya ialah bahasa atau subjek yang saya mengajar di semua sekolah menengah. Dan saya juga ketua bahagian bahasa Melayu. Jadi saya mengajar sampai STPM. Di sekolah swasta saya mengajar sampai pra-university. Saya ajar bahasa Melayu. Tetapi di pusat tuition saya sendiri, saya mengajar 2. Saya mengajar bahasa Melayu sehingga SPM. Dan untuk bahasa Inggris, saya juga ajar sampai SPM, tetapi lebih lagi. Saya mengajar sekolah persendirian Cina yang mengambil English di pra-university. Saya mengajar. Saya juga mengajar MUET untuk orang-orang pelajar-pelajar yang ingin ke universiti tempatan. Saya juga mengajar IELTS. IELTS ialah ujian English untuk masuk ke universiti-universiti di negara-negara Commonwealth seperti England, seperti Singapura, Australia ataupun New Zealand. Saya juga ajar TOEFL atau TOEFL. TOEFL saya sendiri mengambil TOEFL sebab saya mempunyai 3 ijazah dari Amerika Syarikat, Bachelor, Masters dan PhD, Doctorate Degree, semua dari United States of America, USA. Sebab itu saya ambil TOEFL ataupun TOEFL. Sekarang saya mengajar juga. Di samping itu saya ada kelas untuk IGCSE, untuk Cambridge, pelajar-pelajar sekolah internasional saya mengajar juga. Dan saya sendiri juga mempunyai master's degree. Saya ada double masters, satu dari Amerika Syarikat, satu dari Australia. Yang Australia itu dari University of Southern Queensland. Saya ada master's degree.
ijazah saya ialah pengajaran bahasa Inggris sebagai bahasa kedua. Dan saya juga mempunyai sijil dari London Teachers Training College, dari college latihan guru. Saya mempunyai sijil higher diploma. Maksudnya saya terlatih untuk mengajar bahasa Inggris dan saya terlatih untuk mengajar IELTS. Saya juga lulus dan dapat sijil selepas dilatih sebagai guru IELTS. I'm a registered IELTS teacher. Dan degree dan sijil saya datangnya dari London Teachers Training College. Saya juga dilatih dalam bahasa Malaysia. Itu saya dihantar oleh sekolah saya untuk menghadiri kursus pada cuti sekolah, khusus mengajar bahasa Melayu. Jadi saya ada 2 bahasa lah. Baik. Sekarang kita ke bab ke-137. Ditanya oleh subscriber, perbezaan di antara tu dan tu. Kalau 2 O naik, bunyi kita tu. Kalau 1 O tu, turun. So yang tu dipanggil adverb. Adverb ialah sifat kata. Ia adalah perkataan gambaran untuk menggambarkan suatu gambaran. Maksudnya excessively. Excessively dalam bahasa Melayu maksudnya terlampau. Kadang-kadang kita dengar you are too much. Kamu ini melampau lah. Terlampau. Contoh ayat. This skirt is too tight. Skirt ini terlalu ketat. Terlalu ialah too. T-O-O. He has eaten too much. Terlampau banyak. Terlalu banyak. So tu maksudnya terlalu. Maksud tu yang kedua ialah also. Begitu juga. Atau juga. Contoh ayat. I have a friend in Jakarta too. Saya mempunyai seorang kawan di Jakarta juga. Yang juga ini too. Ataupun also. I also have a friend in Jakarta. Boleh juga. We feel happy too. Kami berasa gembira juga. We also feel happy. Sama maksud. Kemudian tu, turun. Tu. Yang tu ini ialah preposition, sendi kata. Preposition di samping tu. Contohnya on, in, about, for, from, over. Ini semua dipanggil sendi kata, prepositions atau kata sendi. Kita gunakan tu untuk ke tempat, untuk bermaksud masa, untuk bermaksud arah, kiri kanan arah, atau kepada seseorang. Contohnya, he will go to China next year, ke negeri China. I waited for you from 2 p.m. to 4 p.m. Dari pukul 4, dari pukul 2 hingga ke pukul 4. Yang hingga itu kita gunakan to. Atau until sebenarnya. I write a letter to my friend, kepada kawan saya. Jadi maksudnya ke atau kepada. Turn to the left, belok ke kiri. Turn to the right, belok ke kanan. So inilah perbezaan di antara tu dan tu. Yang tu ini 4. Okey, untuk menunjukkan masa, arah, tempat dan kepada siapa contohnya. Dan pasti ada pelajar yang selepas itu akan bertanya saya, bagaimana dengan want to, like to, atau need to, atau love to, itu macam mana? Ya, kalau itu ada beberapa ratus, tidak habis saya mengajar. Dan lebih penting, ia adalah bahagian yang lain. Dia bukan jatuh di sini tata bahasa. Ia adalah bahasa sendiri. Dia dipanggil frasa. Seperti pada suatu masa ada pelajar tanya saya, Dr. Lee cakap have maksudnya kepunyaan. Have juga bermaksud sudah membuat sesuatu perkara. Jadi bagaimana dengan have a look, have a seat, have a try? Itu bagaimana? Itu bukan
tata bahasa, itu bukan grammar, itu frasa. 3 perkataan baru ada erti. Have a seat maksudnya sila duduk. Kita tak boleh pisahkan satu-satu dan menerangkan, oh di sini have maksudnya apa. Dia tidak ada maksud sebab dia 3 perkataan baru ada satu maksud. Sama dengan ini, pasti ada pelajar akan tanya saya, want to, mengapa cakap have to, mengapa cakap need to. Oh, itu dia sudah gabung 2 perkataan menjadi satu erti. Itu lain, itu ada senarai sendiri. Kamu boleh tengok di Google atau di kamus, pasti akan dapat itu kata kerja, action dan preposition. Contohnya look into maksudnya apa? Pass out maksudnya pingsan. Kalau pass sahaja tanpa out, dia bukan pingsan. Jadi dia 2 perkataan baru satu erti. Jadi itu kamu mesti faham, like to, want to, have to, itu lain bahagian. Dia tidak berkenaan dengan apa yang kita pelajari dan tidak berkenaan dengan apa yang kamu bertanya saya, sebab itu lain bahagian. Itu mesti kita cakap hafal sahaja. Bagi saya, look into, look up, look away, atau give up, give away, give in, lain maksud. Dia ada satu maksud masing-masing. Itu kena hafal. Oke? Baik. Di sini due, lagi satu orang tanya. Jadi hari ini ada lain orang tanya. Due ialah adjective, sifat nama, menggambarkan, perkataan yang menggambarkan. Jadi due maksudnya, di sini dia tanya saya due sahaja, saya tambah lagi satu sebab pasti ada orang yang akan bertanya. Jadi due itu apa? So daripada ditanya saya buat dulu. Due maksudnya expect to, maksudnya kita jangka sesuatu, jangka akan tiba, jangka perkara itu akan berlaku, maka kita gunakan due. Contoh, what time is the next train due? Pukul berapa kereta api yang seterusnya dijangka tiba? Jadi dijangka tiba dipanggil due. Her baby is due in May. Bayinya dijangka sampai, maksudnya dilahirkan dalam bulan Mei. Biasanya kita pernah dengar orang bertanya wanita hamil, when is the baby due? Maksudnya bila dijangka baby akan sampai, baby akan dilahirkan. Jadi kita gunakan due. Lagi satu penggunaan due ialah untuk pada masa depan, masa yang sesuai untuk melakukan sesuatu. Apakah masa yang tepat, masa yang sesuai? Contohnya, when is my next payment due? Kadang-kadang di bank kita dengar orang bertanya begini. Jadi sekarang saya bayar, bila dijangka saya buat bayaran yang kedua, ketiga, keempat, maka dia akan beritahu, oh you pay now. Today is the April. Today is the 3rd of May. So next month, June the 3rd, you pay again. So your payment is due 3rd of June. Maksudnya dijangka pada masa depan, masa ini dijangka kamu patut bayar. Masa yang tepat, masa yang betul, masa yang sesuai. Dan saya tambah inilah, sebab saya fikir mungkin ada pelajar akan tanya, jadi due to itu apa? Saya dulu, due to maksudnya because of, oleh karena. Due to di belakangnya benda. Because dan because of. Kalau because belakangnya ialah orang, I, you, we, they, he, she, it. Tetapi kalau kamu gunakan because of, belakangnya ialah benda. Di sini hujan lebat. So the football match has been cancelled. Perlawanan bola sepak sudah dibatalkan. Due to maksudnya oleh kerana hujan lebat. So due to di sini oleh kerana atau because of the heavy rain. So saya harap kamu faham bahwa to double O maksudnya terlalu, maksudnya juga. Kalau to yang satu O dan sebutannya turun, to itu untuk menunjukkan ke sesuatu tempat.
Masa dari buku ini, masa ini ke masa ini, masa kepada kawan, kepada saudara. Dan tu di sini untuk menunjukkan arah ke kiri, ke kanan. Due maksudnya masa yang dijangka atau pada masa yang depan, masa yang akan datang. Apakah masa yang tepat, masa yang sesuai? Due tu maksudnya oleh sebab atau oleh kerana. Okey, setakat ini sahaja pelajaran saya. Jikalau kamu ingin membeli buku saya, jangan lupa WhatsApp kepada saya. Dan saya berharap akan berjumpa kamu lagi pada video-video yang akan datang. Jadi di sini saya ucapkan selamat tinggal. Dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.